Halo guys, selamat petang. Salam sejahtera. Hari ini kita ada sebiji Viva yang tiada edges untuk steering ni kan. Steering ni tinggi kan. So hari ini kita mau adjust dia bagi rendah sikit. Sangat mudah, sangat mudah. Tengok keadaan steering tu tinggi. So bila kita drive tu, kedudukan tangan tu tinggi. Kan? So hari ini kita mau kasih rendah sedikit lah steering ni. Lebih kurang lah. Lebih kurang turun dalam ikut nut ni. Lebih kurang dalam setengah inci ataupun lebih. Kita tengok macam mana kesesuaian nanti. Cara-caranya kita kena buka kolom steering ni. Cover ni. Steering atas dan bawah. Dia perlu 3 skru je ya. 3 skru. Guna screwdriver. Di bawah ni 1 skru. Buka 1 skru ni. Okey, buka 1 skru. And then ada 2 lagi skru di sini. Ni dan sebelah dia. Ya. So, saya buka dulu skru ni. And buka ni. Okey, bila dah buka, okey, kita tarik ni. Cabut dulu kunci ni. Sebenarnya kunci tu pun boleh ya, tinggal di situ. Kita tarik ni, bawah ni. Okay. Kotor lah guys. Lock pula steering. Tarik cover ni. Sebenarnya cover ni tak perlu turun pun. Tapi untuk memudahkan kita dan menyenangkan untuk kita lihat, kita buka habis lah. Buka habis. And spana 12. Spana 12 diperlukan. Ni satu skru ni. Dan satu lagi di sebelah dia. 1, 2. Cuma perlukan 2 skru ni. Buka dulu. Ya, buka dulu. Okey guys, kita dah buka skru ni 1 dan 2 sebelah dia. Okey, dua-dua skru ni kita dah buka. Nampak? Dia boleh turun. Nampak ha? Okey, di sini kita perlukan skru yang panjang. Nampak ni, ini satu, ini skru original, ini skru yang kita perlu gantikan. Panjang lagi lah. Lebih kurang 2 inci ya. Lebih kurang 2 inci. Dan satu lagi nut sebagai washer. Okey, kita masukkan nut ni. Ni. Nampak ya guys. Mudah kan? So laras ni ikut kepada kita. Kita nak lebih rendah ke? Kita nak macam mana kan? So ikut daripada keselesaan kita. Kalau kita perlu lebih rendah, kita tambah lagi. Kita perlu tambah lagi. Ya. Sekiranya kira okey untuk 1 inci, dah pasang. Sebelah pun kita buat macam gitu ya, benda yang sama. Guys. Okey. So kita ketatkan skru ni. Okey, kuat. Dan kita tengok ni tadi kan dia tinggi. So ni sudah rendah, sudah level lah dengan kita punya dashboard. So tangan tu tiadalah tinggi. Kan? Okay guys, thank you. So yang lain-lain ni tinggal kita pasang balik lah. Cover semua ni kan. Cover steering ni. So kita kena pasang balik.
Alamak, ni cover ni kotor. Tisu. Mana yang habuk-habuk tu kita lap-lap sikit. Kalau rajin, cuci. Okey, cantik. Okey. Okey. Tinggal pasang skru yang 3 tadi tu dan selesai. Nampak ya, ada space sikit kan di sini. Oh, steering kita pun rendah. Okeylah. Look sporty sikit lah berbanding tadi. Tadi tu tinggi. So, sekarang sudah rendah. Thank you. Terima kasih.